Tan Eng Kiat, salah seorang daripada 3 budak lelaki yang hilang pada 1 hari bulan April tahun 1986, akhirnya pulang ke pangkuan keluarga. Berumur 12 tahun ketika itu, Tan Eng Kiat dilaporkan diculik dan disundup ke Thailand oleh sedikit penculikan kanak-kanak. Tan Eng Kiat bukan seorang sahaja yang diculik pada hari yang sama. Sepasang adik-beradik Zulkifli bin Zailan 10 tahun dan Zulfadli bin Zailan 8 tahun juga dilaporkan hilang pada hari yang sama. Tell me. Ma'am, ada kes. Bila? 86. Keluarga mangsa dah sampai. Ma'am. Thank you, ma'am. Kau tengok. A perfect entrance every time. Mana? Macam aku, bro. Thanks, Iba. Ma'am, tunggu. Dah dapat email? Email apa? Email pasal... No, later, Iba. Maaf kerana menunggu. Saya Inspektor Sabrina. Nama saya Zailan. Ini isteri saya, Zaitun. Begini, Inspektor, kami percaya anak kami masih hidup. Setiap malam kami berdoa agar anak kami pulang satu hari nanti. Sudah 27 tahun lamanya. Kepulangan Eng Kiat memberi harapan kepada kami bahawa mereka masih hidup. Kita akan buat penilaian semula mengenai kes ni. Kita akan tunggu penjelasan daripada Eng Kiat dulu. maaf. Awak ada pertalian saudara ke? Ada email. Baca. Inspektor. Inspektor nak carikan anak-anak kami ke? Cik Zaitun, Cik Zailan harus faham bahawa jabatan kami hanya mengendalikan kes-kes yang tak dapat dihuraikan. Tapi Eng Kiat masih hidup. Tak cukup bukti lagi. Begini aja. Saya tidak akan putus asa selagi saya tidak nampak kubur mereka dengan mata saya sendiri. Inspektor Sabrina. Mari, Tun. Tolonglah, Inspektor. Kami hanya nak tahu apa yang berlaku pada anak-anak kami. Tolonglah. Walaupun diorang kata anak-anak kami dah mati. Tun. Awak tahu tak bagaimana perasaannya seorang yang kehilangan seperti ini? Tun. Excuse me. Staff.
Dalam office, wajib pakai pas. Kes 143. Senior Staff Sarjan Daniel Yusof berkhidmat untuk 13 tahun. Juara tembak di acara tahunan Johor Shield untuk 4 tahun berturut-turut. Pemenang anugerah istimewa pada tahun 2005. Bekas anggota STAR pada tahun 2007 hingga 2012. STAR. Kemudian diantarkan ke ISIS sebab cukup sekali mengenali saya sebagai Daniel Yusof. So, what's next? First of April 1986. Tan Ing Kiat dengan dua pasangan adik-beradik Zulkifli dan Zulfadli telah menaiki bas yang dipandu oleh Wong Kiang Hun. Mr. Wong merupakan pemandu perhatian pada hari itu. Menurut Wong, budak-budak itu mengambil keputusan untuk jalan kaki balik rumah. Dan itulah kali terakhir mereka dilihat. They disappeared without a trace. Ing Kiat, dia seorang jubana. Rekod? Tak ada. But according to their teachers, Tan Ing Kiat ialah seorang buli. Wong, bila dia mula kerja? 3 minggu. Pemandu asal mengambil cuti panjang. Ada bahan bukti pada masa itu? Sapu tangan. Milik si bongsu, Zulfadli. Tercicir di dalam bas. Saya akan proses sapu tangannya. Prof, laporan forensik 48 jam atas meja saya. Bossy. You're not her type, Staff. So? Are you coming? Superstar? Thanks, Eva. Thank you. I memang sengaja suruh diorang siapkan cepat sikit. Just for you, Senior Staff Sarjan Daniel. Siasatan tahun 86 menunjukkan yang Wong saksi utama. Tapi Wong mempunyai alibi. Suzy Lim, yang terlibat dalam satu kemalangan kecil dengan sebuah bas yang dipandu Wong. Dah. Dan menurut Suzy, Wong telah memberinya sedikit wang sebagai ganti rugi dan rawatan hospital. Bob, Ruslan, cari Suzy and get more information from her. Roger. Roger. Eva,
cari semula semua rekod-rekod hospital pada tahun 1986. Mungkin Suzy dirawat sebagai pesakit luar. Okey. Lastly, Ingkiat. Dia adalah bukti yang terakhir yang kita ada sekarang ni. He is key. Handsome, that's your cue. Tunggu apa lagi? Auntie, where's your son? We are from ISIS. We need to talk to your son now. Madam Tan? How many times must you please come and bother me and my son? Do you remember them? How is Saito? They just want to know what happened to their sons. Maybe Ingkiat can help. Please, Inke. Tell the detective. Tell them now. Ingkiat, I know this is hard for you, but it is important for you to tell us what you can remember. Were they taken like how they took you? They are dead. They are both dead. Tell me what you remember. The brothers and me. We were the last to get off the bus. 有位的巴掌。不是不是。Where are you going? Bukit Rumah, Wan. Can we follow? Hey, walk faster. Where are we going? This is my shortcut. What is that, Ben? They never took off the boots. Even when they fed us. The brothers, they don't want to eat. They cry. And they cry. Even when they were beaten. What makes you so sure that they're dead? Because finally, they stopped crying. What about an accident involving a bicycle? Do you know anything of that? Ma, I want to go home. Ada sesuatu yang tak kena dengan Cat. Dia ada issues. Well, confirm. Dia tu seorang pembohong. Dia tak bohong. Dia cuma tak berterus terang. Know the difference, Staff Sergeant Daniel? Just Daniel. Thank you. Yeah. Okay, we'll be there shortly. Suzy Lim, meninggal 7 tahun lepas. Bob dengan Ruslan cuba cari bekas suami dia. And the plot thickens. It always does.
seorang demi seorang balik. Tak penat. Of course lah penat. Kalau awak nak balik, silakan. Tak ada orang yang halang. Memang pun. Kesan. Jadi kenapa mereka hantar awak kat sini? Ma'am, saya dah semak. Suzy tak masuk hospital lepas kemalangan tu ataupun hari lain. Tapi dia masuk hospital beberapa bulan sebelum aksiden tu. Suzy ada diabetes kan? Yes, ma'am. Bil dia, wow, bertimbun. Tak dapat bayar. Sebulan selepas kes colik tu baru dia jelaskan semua hutang hospital dengan penuh. In cash. Dia dapat duit daripada Wong, bayar bil, settle. Atau mungkin dia dapat duit yang lumayan dari seseorang dan lepas tu dia settlekan semua bil hospital dia. Kalau awak nak balik, awak balik dululah. Huh? You must be very tired kan? Come. Okay. Eva. Kau ni memanglah. Eva tu memang apa? Eva tu memang baik, rajin, berdedikasi. And kalau awak tak ada anything nice to say about her, I strongly suggest you say nothing. Saya cuma nak katakan yang di sini, dia lain daripada lain. Salah ke? Okey. Saya cuba sesuaikan keadaan di sini. Memang saya mengaku yang saya tak pandai nak siasat-menyiasat, tapi saya dapat rasakan yang Inspektor Sabrina Abdullah seolah-olah macam kenal sangat dengan saya ini. Saya hairan. Kenapa Inspektor Sabrina Abdullah beria sangat nak jadi seorang penyiasat, sedangkan ramai ofis-ofis polis di sini tak nak masuk dalam departmen yang serap ni. Atau mungkin ada sesuatu yang boleh dikongsikan bersama Inspektor Sabrina Abdullah. I guess I'm not the only one with secrets. Good night, Inspector Sabrina. Suspect. Tuh. Confirm? What? Daniel! Ma'am, kita tak boleh tahan dia lama sangat.
Apa lu tahan sama gua kat sini? Berapa kali lu mau gua cakap? Apa lagi lu mau? Suzy, dia ada affair kan? Dulu Suzy sakit. Saya tahu, Mr. Lim bukan orangnya yang settlekan hospital bill tu semua. Siapa yang Mr. Lim nak tolong? Wong ke? Tolong dia! Buat apa? Buat tolong bapaknya Suzy. Tu jantan ada affair dengan Suzy. Kau tahu? Sudah bilang sama gua lepas tu accident. Sebab dia takut kena tangkap polis. Polis datang, nampak basikal sudah bengkok. Lepas tu, Wong kasih duit. After that, the newspaper announced that the 3 kids were missing. How do I know? Gua mana tahu? Wah, tak nak cakap banyak. Wah, tak nak lu tipu, Wah. Wah, tanya, lu jawab. Kenapa lu lari? Saya sudah cakap. Aku ingat lu Along. Mana tahu lu polis? Lu tengok muka Wah. Macam lu ke? Sekarang, Along muka macam-macam. Macam-macam tetek. Lu cuba cakap sama Wah. Polis tolong Along collect duit. Lu samakan polis dengan Along. Atau lu nak tengok polis jadi macam Along. Daniel! I'll take it from here. Mr. Wong, do you remember Ricky? Ricky? What story he cook up now? You tell me. And frankly, you're not in a good spot right now. Okay. I did have an affair with his wife, but I didn't kidnap all those boys. After almost running over her, I gave her some money. We exchanged numbers, and that's where we get involved. But that's true. If I would tell them I'm seeing Suzy, then I would have lost my alibi. Jadi betul lah. Lu jual itu budak, lu dapat duit, lu bayar bil hospital Suzy, betul? Itu je dah. For the past 20 years, the loan shark have been chasing after me. Where do you think I can get the money to pay all the bills? Please, I may have done a lot of things, but I didn't do anything to the boys. They left the bus alone by themselves. Penipu. Budak tu sakit. Zulfali. He got lung infection. I inoculated the handkerchief. Huh? Maksudnya di sini, ada 8 sampel yang disediakan. Hanya 1 yang meninggalkan kesan. Bakteria boleh menjadi tidak aktif dengan jangka masa yang lama. Tapi, boleh menjadi aktif semula kalau menggunakan beberapa cara. Tuberculosis. Kemungkinan keadaan Zulfali menjadi semakin teruk.
Lebih-lebih lagi kalau ada tekanan perasaan atau rasa takut bila diculik. Makcik tak sampai hati nak buang semua ni. Zul Fadli kurang sihat pada masa tu. Paru-paru dia dijangkiti kuman. Makcik dengan pakcik tahu kan pasal hal ni? Tapi kenapa tak bilang polis? Makcik yang paksa dia pergi sekolah hari tu. Lambatnya makan. Belum habis-habis lagi. Cepat. Nanti bas tunggu kat bawah. Mak, adik masih batuk-batuk lagi lah. Boleh adik tak pergi sekolah ni? Alah, adik. Sikit lagi dah. Jangan nak ada. Pergi sekolah. Nah. Alat dulu. Nanti baik. Dah, sudah jalan abang. Back. Kalau makcik tahu, makcik tak paksa dia. Sekurang-kurangnya, kami ada anak satu lagi tinggal. Tapi itu semua belum pasti. Dengan keadaannya macam tu, harapan untuk dia hidup mungkin tipis. Makcik tahu. Sebab tu makcik rahsiakan dari polis. Makcik tak nak polis putus asa. Yang ingatkan anak makcik, Zul Fadli dah mati. Cik salah bila Cik cakap yang saya tak faham macam mana rasa kehilangan. Percayalah, Cik. Saya tak akan putus asa untuk cari anak makcik. Prof, I prefer Sky Juice. Macam mana dengan kes? Masih dalam siasatan. Cuma terfikir, kenapa perlu wujudnya ISIS untuk bongkarkan semua kes-kes yang dah lapor? Bukankah ia satu pemazaran dari segi masa dan juga tenaga? Sedangkan sekarang ini banyak lagi kes yang belum lagi selesai. Manusia sentiasa meletakkan harapan. Seperti seorang ibu yang mencari anak dia yang dah hilang. Patutlah Sabrina boleh sangat settlekan kes ni. Sabrina, berapa lama dia kerja kat sini? Nak tanya tentang ISIS ke atau Inspektor Sabrina? Thanks for the Sky Juice. Kita dah siasat rekod Ricky. Terdapat banyak komplain terhadap beliau. Ini semua dari Wong. Dan si Ricky pula, lepas dia bercerai dengan Suzy, Ricky banyak tuduh-menuduh si Wong ni. But none of the stories stick. Dan kita nak kena lepaskan Wong pada pukul 2 petang besok. Court orders. Kita perlukan maklumat yang lain. Mungkin ada orang lain ingat?
Selepas dicolik, mak apa dia pindah ke? Ya, kawasan Punggopol Lama. Kalau mengikut jadual bas ni, Ingkiat sepatutnya turun. Tapi dia tak. Wong miss the stop. Terajak ke? Atau mungkin Ingkiat sengaja tak nak turun. Sepatutnya dua beradik itu merupakan penumpang yang terakhir. Tapi sebelum mereka ada seorang lagi pulang. Ali Mahmud. Budak Darjah 1. Mungkin dia tahu perkara yang kita tak tahu. Wah. Nikahan handsome. Maaf, kami dari ISIS. Saya? Awak Encik Ali ke? Ya, saya Ali. Boleh kita bawa sekejap? Boleh, silakan. Polis tak ambil statement awak ke pada masa tu? Masa tu I baru primary 1. Mungkin polis ingat I ni budak-budak lagi tak? Tapi awak ingat kan? Somewhere nice. Where? Just follow me. I give you a sweet, you follow me. Okay, so later you follow me, ah? Okay. I want to follow, can or not? Nasib baik saya tak ikut. Kalau saya ikut, saya pun dah mati kat sini. Charlie, kita masih belum pasti lagi. Tapi tak apa. Terima kasih atas bantuan Charlie, ya. Stop 1, stop 2, stop 3, stop 4, and stop 6. Lu terlepas Ingkiat punya stop. Betul? No. No, I remember. Now you remember. I didn't think it was important. Okay. Tell me. Ingkiat came up to me while I was driving. Uncle, I'm not going home. I'm going to maternity house. Where? Front. Oh, okay. Hey, you stop playing, huh?对不起，你用多少钱？我等下送你去医院。OK 吗？Hey, where guys going? Hey! I have told you everything. Please, I just want to go home. Yes, you can. Prof, you wanted to see me? Sabrina. Encik Daud, senior staff from Interpol. Encik Daud, Inspector Sabrina. Sabrina, Encik Daud. Inspector Sabrina, heard a lot about you.
Jenayah seluduk kanak-kanak untuk dijual adalah satu bisnes yang lumayan untuk sedikit-sedikit ini. Dan ini gejala merebak seluruh dunia. Tapi kanak-kanak ni semua datang dari negara masing-masing, bukan? Kebanyakan budak-budak adalah daripada Thailand, tetapi ada juga daripada Cambodia, Vietnam, Burmese. Dari Singapura dan Malaysia juga ada. Tapi itu dalam lingkungan tahun 80-an. Budak-budak itu semua didera, terutama sekali budak-budak lelaki. Mereka dikodongkan tangan dan kaki mereka, even dibutakan untuk mengemis dengan lebih efektif. Cik Daud, apa akan terjadi pada mereka bila mereka membesar? They have to live day by day just to survive. Susah untuk mereka dapat balik dia orang punya social contact. Seperti kes kami, Eng Kiat mungkin boleh tahu mana perginya adik-beradik yang hilang kalau mereka masih hidup. Nampaknya, he's the only lead that you have. Back on the school bus, why did you ask the two boys to follow you? I didn't ask them to do anything. You were 12 years old then. You were still a child, Eng Kiat. You may not know anything then, but you do now. What really happened to the two boys? I can't remember the men who kidnapped us. I don't care about the two men. I just want to find out what happened to Zulkifli and Zulfatli. And I know you're not lying. It's just that you're hiding the truth. They were watching us from a void deck near the school. And one day, I skipped school. And they found me. Boy! Come here. Which school, bro? 你还能上班念了？ Just follow me. Why? Don't wanna. I give you a sweet, you all follow me. Okay. 你没事，没事。你下来看不到我。对不起，对不起。对不起，对不起。 They made me bury him. Then they put me on a train. Do you still remember where you buried him? The old brother, Zulkifli. Is he still alive, Eng Kiat? Tan Eng Kiat, salah satu mangsa di dalam penculikan yang sama dan pulang baru-baru ini, telah bekerjasama dengan pihak polis. Dengan maklumat baru ini, Unit Khas Siasatan dan Pengkaji Jenayah ISIS bekerjasama dengan pihak Interpol bertindak keras atas sindiket penculik kanak-kanak dan berjaya menjejak kedudukan Zulkifli bin Zailan, abang kepada mangsa culik Zulfatli yang baru dijumpai sisa mayatnya. Melalui pihak ISIS, dimaklumkan Zulkifli bin Zailan dalam perjalanan pulang ke Singapura.
Inspektor, macam mana dengan sedikit culik tu? Mereka yang bertanggungjawab. Takkan nak biarkan je. Itu bukan urusan kita lagi. We've done our part and there's nothing that we can do. Biar pihak lain aja yang uruskan soal ini. Okey. Semua orang dah balik. Inspektor terus ni ke? You go ahead first lah. Ada kerja sikit yang nak buat. Inspektor, setebal mana pun buku tu, saya akan membacanya. Selamat malam, Inspektor Sabrina Abdullah.